A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ila hadratin Nabiul Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa kafatil anbiya'i wal mursalin. Summa ila arwahi awliya'is salihin wal ulama'i wal fuqaha wal muhaddisin. Wa ila arwahi amwatil muslimin min ummati Muhammadin kulluhum ajma'in. Khususan li ruhi abaina wa ummahatina wa li muallimina wa li masyayikhina biniyatil qabul wa husulil ma'mul biniyati qada'i hawaiji dunya wal akhirah biniyati shifa' min kulli amrad biniyatil fawz bi husnil khatimah inda mamatina ala hazihi niyyah wa kullu niyyati salihah syai'un lillahi lahumul fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillah. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin wassalatu wassalamu ala rasulinal amin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Bismillah masyaallah la quwwata illa billahi masyaallah kullu ni'matin minallahi masyaallah al khairu kulluhu biyadillahi masyaallah la yasrifu su'a illallah. Hadirin muslimin rahimakumullah, setinggi rasa syukur kita panjatkan pada Allah Subhanahu wa taala kerana pada tengah hari ini dapat bersama-sama kita hadir lebih awal dalam masjid ini untuk sama-sama sebentar lagi kita mengerjakan solat berjumaat secara berjemaah sebentar nanti. InsyaAllah kita akan isi sebelum masuknya waktu ini dengan mendengar beberapa tazkirah, untaian ilmu dan juga hikmah yang akan saya kongsikan bersama sebagai pengajaran dan pengintibaran kepada kita untuk kita manfaatkan bersama. Hadirin muslimin rahimakumullah sekalian, kita secara realitinya bila kita diuji dengan Allah Subhanahu wa taala, sama ada diuji dengan pelbagai bentuk ujian ataupun musibah, antaranya kadangkala kita diuji dengan kesakitan, ditimpa dengan kesakitan Allah hantarkan kepada kita ataupun ahli keluarga kita ataupun orang yang hampir dengan kita. Dikala itu hati kita ini seringkali akan memikirkan apakah jalan terbaik untuk mencari penawar atas kesakitan yang kita hadapi ketika itu. Orang akan berlumba-lumba untuk mencari penawar kepada penyakit fizikal yang kita kena. Kita carilah doktor yang terbaik untuk mengobati penyakit fizikal yang kita deritai. Namun demikian tak kurang pentingnya di sana untuk sama-sama juga kita menjaga penyakit dalaman hati kita. Itu yang digelar sebagai penyakit rohani yang perlu juga kita mencari spesialis, pakar ataupun penawar kepada penyakit tersebut. Di sanalah kita letakkan ketika mana malaikat Jibril alaihi salam datang mengunjungi baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam bertanyakan tentang ihsan. An ta'budallaha ka'annaka tarahu fa illam takun tarahu fa innahu yaraka. Jadi kita belajar tentang ilmu-ilmu ini, belajar mengenai dengan ilmu fardu ain, ada syariatnya, ada kenal Allah usuluddinnya, ada fiqahnya, ada juga untuk bagaimana untuk kita merawat tentang hati, penyakit hati diri kita. Di sinilah tuan-tuan muslimin sekalian ingin saya kongsikan antara sebab utama dan apakah penawar yang dianjurkan dalam agama kita ini sebagai bekal kepada kita untuk merawat jika kita mengalami penyakit hati ini. Sebagaimana begitu tak sabar-sabar kita untuk mencari doktor yang boleh merawat penyakit yang kita deritai, penyakit fizikal, begitulah kita bersungguh-sungguh untuk kita pelajari dan kita kenal apakah jalan terbaik untuk merawat penyakit hati kita. Sebelum itu mari kita kenal ada noktah-noktah penting yang perlu kita tahu. Apakah tanda-tanda hati kita ini berpenyakit rupanya, ya? Hati kita ini berpenyakit rupa-rupanya. Noktah-noktah penting ini sebagai bekal selepas kita tunaikan fardu Jumaat ini, bekalan ilmu sebagai penawar kepada rohani kita.
Pertama, apabila kita rasa dalam diri kita ini mula rasa malas untuk melakukan kebaikan dan melakukan ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala. Tibanya waktu solat, bila orang ajak melakukan bentuk ketaatan ibadah kepadanya, malah kita rasa malas dan kita mula meremeh-remehkannya. Contohnya, tibanya waktu solat, sat lagi lah. Di sana tu mula bolak-balik dalam hati kita ini. Mana prioriti keutamaan yang ingin kita utamakan terlebih dahulu? Ada rasa, panjang lagi waktu tu, kendianlah, sat lagi lah, nantilah. Ada masa lagi ni. Di mana keutamaan kita? Nasihat yang kita sampaikan ini, saya sampaikan ini juga nasihat kepada diri saya, tuan-tuan. Supaya kita ini sentiasa beringat. Kita buat ibadah tersebut, namun di sana kita tidak meletakkan keutamaan kebaikan itu untuk mencari keredaan Allah yang Maha Esa. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Wala ya'tuna as-salata illa wa hum kusala, wala yunfiquna illa wa hum karihun." Dan mereka tidak mengerjakan solat, melainkan mereka kerjakannya dengan rasa malas, dan tidak pula mereka menafkahkan harta mereka melainkan dengan rasa enggan. Surah At-Taubah, surah ke-9 ayat ke-54. Itu yang pertama. Malas melakukan ketaatan, itu tanda-tanda hati kita berpenyakit rupa-rupanya. Dua, tak tersentuh dengan ayat suci Al-Quranul Karim. Kenapa kita tak faham pun apa yang dibaca? Kita baca macam gitu je. Baca pun kita dah malas. Ini kan untuk memahami isi kandungan dia. Ketika ada ayat-ayat dalam Al-Quran itu, Allah sebut di sana adanya janji-janji berita gembira. Di sana adanya ancaman-ancaman daripada Allah. Malahan hati kita tak terasa langsung tentang ancaman-ancaman tersebut. Kita tak rasa pun rasa tunduk khusyuk membaca ayat suci Al-Quran. Malahan kita malas pula untuk mendengarnya. Allah Subhanahu wa taala telah memperingatkan kita dalam Al-Quran. Surah ke-50, surah Qaf ayat 45. Fadzakir bil Qur'ani man yakhafu wa'id. Berikanlah peringatan dengan Al-Quran kepada orang-orang yang takut kepada ancamanku. Habis dua, tak tersentuh, malahan kita tak terasa pun dengan apa yang terkandung dalam ayat suci Al-Quranul Karim. Tiga, tidak tersentuh dan tidak terpengaruhkan dengan apa-apa yang berlaku di sekeliling kita. Hati ini tak terasa pun, diri ini tak terasa pun, tak terusik pun dengan apa yang berlaku di sekeliling kita. Berita kematian tu gamaknya hampir saban hari, tiap hari kita dengar. Televisyen ke, medsos ke, depan mata ke. Walaupun yang meninggal itu ada di antaranya orang yang akrab hampir dengan kita. Tak kiralah ahli keluarga ke, sahabat karib ke, teman sekalipun, benda-benda itu bukan memberi satu impak yang begitu pancing kepada diri kita untuk terasa. Benda itu sebenarnya adalah peringatan Allah sangat hampir kepada diri kita. Jangan kita lupa, Al-Imam Al-Ghazali rahimahullahu ta'ala disebutkan teman yang paling akrab kepada kita, bukan isteri kita, bukan anak kita, mak ayah kita, tapi langsung tak tinggalkan kita 24 hours, ialah kematian. Itulah yang paling hampir pada kita. Tak adalah kita nak nafi-nafikan, tapi kita tak menafikan, tapi kita tidak bersiap sedia untuk berhadapan dengannya. 4, seterusnya, berlebihan kita cintai dunia, dalam masa yang sama kita lupakan destinasi akhir kita, iaitu yaumul akhirat kelak. Kita ini begitu himmah, passionate, gairah kita sebenarnya, melebih-lebihkan tumpuan kita itu untuk menyelesaikan urusan dunia semata-mata. Kita tak lupakan dunia, tapi kita mengutamakan ia tu lebih daripada urusan akhirat sebenarnya. Jangan sampai kita ini melebih-lebihkan dunia sehingga kita lupakan urusan dan juga nasib yang akan kita tempuh selama-lamanya nanti pada yaumul akhirat nanti. Kerana itulah tempat masa yang kekal abadi. Terusnya, habis yang keempat. Yang kelima, kita nak kenal ni apa tanda penyakit-penyakit kita, hati kita ini berpenyakit. Yang kelima, apabila kita ini, cara hidup kita ini, kita berkawan, bergaul dengan orang yang sering melakukan maksiat. Jadi tengok keliling kita tuan-tuan sekalian,
Tengok apa yang kita bergaul dengan siapa, apa yang kita cakap. Bila kita bergaul ni, kita pun dapat tempiahnya. Kita pun dapat tempiahnya. Dengan siapa yang kita bergaul. Kalau sebaliknya, kita bergaul dengan orang-orang yang melakukan kebaikan, orang melakukan ketaatan, nescaya kita pun terbias dengan kebaikan tersebut. Inilah antara sebab yang terbesar yang mempengaruhi environment, pengaruhi kehidupan harian kita. Orangnya yang hidup di tengah-tengah gelombang dosa dan juga maksiat, bergaul dengan manusia yang banyak bergelumang dengan dosa, tertawa dia tanpa rasa batasan, tanpa dia memikirkan kematian itu boleh menjemput kita bila-bila masa sahaja, sehingga kita lalai menunaikan perkara-perkara yang jauhkan kita daripada Allah Subhanahu wa taala, sehingga sanggup kita menghabiskan hari dan masa kita ini dengan tujuan maksiat. Kerana apa? Keliling kita itu dipengaruhi dengan orang-orang yang sedang leka lazat dengan melakukan maksiat. Seterusnya yang keenam, kemaksiatan berantai. Saya sebut ayat itu sebagai kemaksiatan berantai. Sekali kita melakukan maksiat, hati kita dah berpenyakit. Selepas itu, rentetan itu akan kita seronok untuk terus-terus melakukan maksiat, tanpa kita disusuli dengan taubat. Sonok buat ini kerana benda itu muyul, cenderung kepada tuntutan hawa nafsu. Best ni, buat lagi. Sehingga lingkaran syaitan itu membelenggu dalam hati kita ini hingga payah untuk kita lepaskan diri daripadanya. Ini yang disebutkan daripada satu kepada satu yang lain. Terusnya yang ketujuh, apabila kita mudah meremehkan dosa kecil yang kita lakukan. Jangan, bermulalah dosa kecil yang kita perlu buat, walaupun kita meremehkan, ia tetap dosa di sisi agama kita. Ia tetap namanya dosa. Walaupun dosa itu kita pandang kecil je, bukan buat besar pun, tapi berulang kali kita buat, bermulalah yang kecil itu akhirnya akan menghasilkan natijahkan yang lebih besar. Banjir bermula daripada titis-titis hujan yang kecil, lalu lama kelamaan ia akan menghasilkan satu banjir yang besar nanti. Yang seterusnya yang ke-8, kita tak mempedulikan sumber makanan, sumber harta yang kita perolehi. Orang yang hati ini berpenyakit, susah payah untuk terima kebaikan, nasihat orang yang menegur dia payah untuk menerima, payah untuk melakukan ketaatan. Kita kena tanya balik sumber pendapatan yang kita perolehi. Apa yang kita makan? Prihatin cakna ataupun tidak dengan sumber-sumber yang kita ambil. Ada tak unsur-unsurnya syubhat, ataupun kita bantai lantak sahaja apa yang kita hadap. Enak, sedap rasa pada tekak kita, itulah yang sedap pada diri kita. Lalu kita melantak tanpa kita memikirkan sumber apa yang kita makan, apa yang harta yang kita perolehi, dengan jalan macam mana. Adakah dengan jalan buruk, dengan jalan yang batil, ataupun dengan jalan kebenaran, ataupun di sana ada kita menzalimi ataupun menganiaya pihak dan juga orang-orang yang lainnya. Jadi tuan-tuan sekalian, 8 benda ini cuba kita hisap diri, cuba kita muhasabah diri. Barangkali mungkin ada di sana. Benda-benda inilah yang sangkut paut kepada hati kita ni. Apa-apanya payah benarlah aku untuk terima kebaikan. Payah benarlah aku nak bangkit subuh. Payah benar tak terasalah bila azan memanggil-manggil kita nohin sahaja. Buat tak reti sahaja. Barangkali adalah benda-benda antara 8 benda yang sekadar ini saya kongsikan ini, yang membuatkan hati kita tak terasa terpanggil pun untuk melakukan begitu himmah kita, kesungguhan untuk melakukan kebaikan mahupun ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala. Orang yang lingkaran dia, circle dia dengan dipengaruhi dengan kebaikan, insya-Allah cara gaul dia, percakapan dia, paling kurang dia terbiasa untuk melakukan kebaikan sebagaimana dia dipengaruhi dengan persekitarannya yang baik. Habis fasa pertama, kita dah tahu tentang antara punca-punca yang boleh mendatangkan penyakit pada diri kita ini. Saya ulang tadi, ini mukadimahnya. Kita rasa bimbang, kita terasa nak merawat sakit fizikal yang ada pada diri kita. Tapi cubalah kita rasa himmah, bersungguh-sungguh untuk kita merawat jika hati kita ini keras.
berpenyakit, bagaimana dia lembut untuk mudah untuk kita melakukan ketaatan. Subuh dah lewat, dekat 6.20. Adakah rasa kita untuk bangkit awal? Bangkitlah juga, kerana lewat bekerja orang untuk pergi hantar anak ke sekolah, tapi kita masih lagi tetap bangun lewat ataupun bangun awal, tapi malas untuk tunaikan solat sunat 2 rakaat, tutup dengan witirnya, sedangkan waktunya panjang lagi. Takkan kita nak tetap bangun tengah azan ataupun lepas azan, sedangkan waktu subuh kita ini telah lewat. Ya, dekat 6.20, 6.17 dan 18, habis-habis semayang pun baca pendek, imam pun 6.40 habis wirid. Masa tu bekerja-kerja kita, adakah kita mempersiapkan diri kita bagaimana kita mempersiapkan takut lewat pergi ke office, takut lewat ngantar anak ke sekolah, untuk kita bangkit bersihkan diri, untuk kita bangkit juga tunaikan solat 2 rakaat tahajud dengan ditutup dengan witirnya, memulai awal pagi kita dengan keberkatan sisi Allah Subhanahu wa taala. Baik. Ada lagi masa kita masuk kepada fasa yang kedua. Fasa yang kedua, bagaimana untuk kita cari penawar ubat untuk merawat penyakit yang hati kita alami kita sekarang ini. Habis fasa pertama, tuan-tuan. 8 perkara tadi telah saya sebutkan. Siapa yang sempat salin, salin. Siapa yang tak, ingat pun jadilah. Baik, kita pergi kepada fasa yang kedua, second phase, berkenaan tentang bagaimana ingin kita merawat hati kita. Sakit, kita cari ubat. Bagaimana nak kita polish kereta kita tu cantik. Dalamnya juga kita perlu cantik. Luarnya dah cantik, bagaimana dalamnya pula kita ingin cantik, bersih, indah orang melihat luar dan juga dalamnya. Ibrahim Al-Khawwas menyebutkan ubat hati ada 5 perkara. Tuan-tuan yang biasa dengar lagu Opik ini, seorang penasyid di Indonesia ni, dia lagukan menjadi lagu ubat hati ada 5 perkara. Dia kata tombol hati. Ubat hati ada 5 perkara. Yang pertama, baca Quran dan maknanya. Baca Quran dan maknanya. Ubat hati kamu dengan 5 perkara. Slow-slow tuan-tuan, tak apa. Pertama, baca Quran dan hayati maknanya. Baca Quran. Baca Al-Quran. Baca Al-Quran. Rajin baca Al-Quran. Supaya hidup kita ni sentiasa dengan apa yang kita lakukan tu dengan kebaikan dan juga bentuk-bentuk ketaatan. Barangkali kita akan dibangkitkan juga. Yub'asu kullu 'abdin yaumal qiyamah man mata alaih. Hadis riwayat Imam Muslim. Dibangkitkan hamba itu dengan man mata alaih. Imam Munawi kata yang biasa, man 'asha alaih, yang biasa dia lakukan. Barangkali mudah-mudahan Allah akan matikan kita, bangkitkan juga dengan apa yang biasa kita lakukan dalam hidup kita. Orang itu dia biasa solat. Orang itu dia rajin dia puasa sunat. Orang itu dia rajin baca Al-Quran. Sehingga kan akhirnya, akhir hayat dia juga Allah ambil nyawa dia dalam keadaan kebiasaan yang dia lakukan. Mudah-mudahan Allah kurniakan kita dengan husnul khatimah, dan kita berusaha untuk mendapatkan husnul khatimah itu dengan bentuk ketaatan yang biasa kita lakukan. Baca Quran dan maknanya. Yang kedua, solat malam dirikanlah. Maksudnya apa? Alaikum biqiyamil lail. Qiyamil lail. Wa minal laili fatahajjat bihi nafilatan lak. Suratul Isra. Sebahagian malam tu jadikan amalan sunat pada kamu. Fatahajjat bihi. Bangun solat malam. Bangun solat malam. Fa inna da'bus solihin. Amalan-amalan kebiasaan orang-orang soleh. Supaya kita menjadi kekasih Allah. Ada priority untuk kita portion bahagian diri kita ini dengan manusia, lebih-lebih lagi dengan Allah Subhanahu wa taala. Yang tadi, yang pertama baca Al-Quran dan maknanya. Yang kedua, solat malam dirikanlah. Yang ketiga, berkumpullah dengan orang-orang soleh. Kumpul dengan orang baik. Mudah-mudahan orang-orang baik inilah yang akan kita rasa terbias
dan kita dapat kebaikan yang akan kita perolehi dengan kebiasaan kita bermuamalah bersama dengan orang-orang soleh. Hadis riwayat Imam Abu Dawud dan riwayat Imam Tirmizi daripada Sayyidina Abu Hurairah radhiyallahu taala anhu, ar-rajul ala dini khalili falyanzur ahadukum may yukhalil. Seseorang itu akan mengikut agama teman rapatnya, maka perhatikanlah dengan siapa kalian bersahabat. Orang yang kawan yang baik, teman yang kita pilih, pasti akan membawa pengaruh yang besar dalam kehidupan seharian kita. Jika kita memilih teman baik yang kebiasaannya meluangkan banyak masanya, cakap dia, perbuatan dia dengan perkara-perkara yang baik, nescaya kita juga akan terbiasa melakukan sama dengan apa yang kita pilih sebagai teman dan kawan kepada kita. Al-Imam Ibn Hibban wafat tahun 354 Hijrah menyebutkan satu nasihat tentang cara untuk memilih teman yang rapat, kerana itulah memberi kesan pengaruh besar dalam kehidupan kita. Apa kata ni Imam Ibn Hibban? Orang yang bijak akan selalu berdamping dengan orang-orang yang baik, serta mengelak daripada rapat dengan mereka-mereka yang di sebaliknya. Ini kerana kecintaan terhadap orang-orang yang baik akan mempercepatkan hubungannya dengan kebaikan dan melambatkan putus hubungan dengan kebaikan tersebut. Itu kepentingan bermuamalah, bergaul bersama dengan orang yang baik. Sedangkan kecintaan untuk berdamping dengan orang yang buruk sikapnya akan menyebabkan hubungan dengan kebaikan itu cepat terputus, lambat pula sambungannya. Berdamping dengan orang-orang yang tidak baik menyebabkan dia memandang buruk terhadap orang-orang yang baik. Itu pesanan daripada Imam Ibn Hibban. Maka sebagaimana berdamping dengan orang-orang yang baik akan mewarisi kebaikan, maka begitu jugalah jika kita memilih untuk berdamping dengan orang-orang yang di sebaliknya, ia akan mewarisi kepada keburukan. Itu pesanan daripada apa yang disebut tentang ubat hati seperti yang disebut oleh Al-Imam Ibrahim Al-Khawwas tadi. Baik, baca Quran dan maknanya, solat malam dirikanlah, yang ketiga berkumpullah dengan orang soleh, yang keempat perbanyakkan berpuasa. Banyak berpuasa, kurang makan. Makan juga, tapi janganlah sampai kenyang sehingga kan kita rasa malas untuk melakukan ibadah. Makan untuk kita beri kekuatan pada diri kita, tapi kita kena kawal supaya ia tidak mendatangkan mudarat pada diri kita. Buat puasa Isnin, Jumaat, Isnin, Khamis, ataupun pilihlah hari-hari yang disunatkan berpuasa, kerana ia boleh melemahkan keinginan, lebih-lebih lagi boleh melemahkan keinginan hawa nafsu kita. Kita merasa bagaimana orang yang payah nak dapatkan makanan, kerana itulah antara kelebihan fadilat kita berpuasa. Yang kelima, zikir. Perbanyakkan zikirullah, lebih-lebih lagi di waktu malam. Kita untuk menciptakan satu kehidupan yang baik, untuk menempahkan mahligai rumah kita dalam syurga, perbanyaklah zikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Ambillah zikir-zikir, lebih-lebih lagi ketika mana berjaga malam, ketika mana kita tunaikan solat bersendirian kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Ambillah waktu dan peluang, tunaikan solat, bacalah Al-Quran, berzikirlah banyak-banyak kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Tanda kita melahirkan rasa syukur kita kepada Allah Subhanahu wa ta'ala dengan kurniaan nikmat yang banyak Allah kurniakan kepada diri kita. Itulah yang dapat saya kongsikan pada hari ini, pada tengah hari ini, sebagai kesimpulan daripada apa yang saya sampaikan. Berdasarkan antara kita kenal penyakit-penyakit hati yang boleh mendatangkan kesan yang buruk dalam hati kita, dan saya telah tutup dengan cara-cara yang disebutkan oleh Ibrahim Al-Khawwas untuk kita mencari penawar ubat kepada hati kita. Ingin pesanan kita kepada tuan-tuan hadirin muslimin rahimakumullah sekalian, ambil peluang kita untuk penuhi masa kita ini dengan melakukan kebaikan dan ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala. Apabila kita dengarnya suara azan berkumandang di seluruh pelosok dunia, kita pasti tahu di sana terletaknya masjid, di sana terletaknya surau,
Di sana adanya muazzin dan Bilal memanggil orang-orang mengimarahkan masjid maupun surau. Seperti mana yang disebutkan setiap saban minggu khatib di negeri Perak ini imarahkan masjid, imarahkan surau. Kehidupan pada zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam dan para sahabat ridwanullah alaihim ajmain, semua golongan, baik yang tua maupun yang muda, baik yang kaya maupun yang miskin ataupun papa, baik yang bergelar penguasa ataupun bergelar sebagai orang-orang bawahan sahaja, rakyat biasa, semuanya itu hilang, tinggalkan apa yang ada title pada diri mereka, masuk masjid, masuk surau, semuanya itu jadi hamba Allah, insan biasa. Ada satu peringatan dalam satu kata pujangga menyebut wal jaljalatul adhan bi kulli hayyin walakin aina sautun min Bilal manairukum allat fi kulli sahin wa masjidukum minal ubadi khalin. Laungan azan itu bergema semua merata kerana di sana di situ adalah masjid, adanya surau. Tetapi aina sautun min Bilal, di mana suara Bilal entah ke mana. Manairukum allat fi kulli sahin, menara masjid itu tertegak di mana tempat di sana ada masjid. Wa masjidukum minal ubadi khalin. Penutup dia apa tuan-tuan? Tetapi sedih, masjid surau kosong minal ubadi khalin. Kekosongan daripada manusia untuk memenuhinya. Kita biasa dengar ada je kempen-kempen, moh pergi kat sini, moh pergi karnival ini, nak buka satu bentuk market ke, nak buka satu kedai ke yang jual tu jual ni, beratur orang nak masuk. Tetapi tengok di papan tanda luar tu, jom imarahkan masjid, jom memasyarakatkan masjid. Tapi bagaimana malunya kita, sampaikan diberi kempen sebegitu pun masih lagi kita tidak malas. Kita malas untuk mengimarahkan masjid. Kata Nabi SAW dalam hadis riwayat Imam Bukhari dan Muslim, man ghada ilal masjid aw raha a'adallahu lahu fil jannah nuzulan kullama ghada aw raha. Siapa yang pergi masjid pagi ataupun petang, Allah akan sedianya satu tempat tinggal di syurga apabila dia pergi sama ada pagi maupun petang. Itulah mudah-mudahan menjadi peringatan kepada kita dan juga satu peringatan yang penting sama-sama kita muhasabah untuk tazkirah kita pada hari ini. Aku qauli hadza wa astaghfirullah li wa lakum wa sa'il muslimin wa muslimat fastaghfiru innahu ghafurur rahim. Saya minta maaf, tasbih kafarah dan suratil asri. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta